PKP turut dikuatkuasakan di beberapa kawasan di Terengganu, Johor dan Perak. Bagi kawasan Terengganu, PKP akan berkuatkuasa di 14 mukim dalam daerah Besut kecuali mukim Hulu Besut bermula 7 Mei sehingga 20 Mei 2021. Sejak 1 April sehingga 3 Mei lalu, KKM telah merekodkan 406 kes positif. Ia hasil daripada 5,617 ujian saringan yang dilakukan ke atas penduduk di lokaliti tersebut. Selain itu, 3 daerah di Johor, Johor Bahru, Kulai dan Kota Tinggi juga dikenakan PKP. Jumlah kes aktif di ketiga-tiga kawasan itu tinggi dengan kebanyakan kes adalah sporadik dalam komuniti. Malah kesemua daerah itu berstatus zon merah dengan jumlah kes tinggi melebihi 150 kes, manakala kapasiti hospital dan unit rawat terapi melebihi 70%. Di Perak, kawasan Mukim Taiping, daerah Larut, Matang dan Selama juga dikenakan PKP. Kementerian Kesihatan melaporkan terdapat peningkatan kes bagi 3 kluster aktif di Mukim Taiping, iaitu kluster Jalan Kolam 2 di Kampung Expo, kluster Jalan Pokok Asam di Kampung Pokok Asam dan kluster Jalan Sepat di Kamunting.